What's up YouTube? And this your boy again, Alif. And today from Magans TV, kita ada barang yang ingin kita tunjuk untuk anda semua. Kita akan unbox dua barang aksesoris GoPro. Alright, aksesoris ni yang selalu digunakan pada kamera-kamera DSLR, kamera-kamera besar. Tapi kali ni kita nak bawa aksesoris ini khas untuk GoPro. Okay, so tanpa berlengah masa, let's do this. Okay, ada dua barang yang saya beli daripada Zada. Okay, dua barang daripada company yang berbeza. Sampai packaging dia bagus. Okay. Alright, ini barang pertama. So, ini GoPro yang kita ada. Alright, GoPro Hero 7 Black. Ini adalah cage. Alright, anda boleh tengok. So, itu adalah cage untuk GoPro anda. So, cage ni selalunya dipakai pada kamera-kamera mirrorless untuk kita mount macam-macam benda lah atas cage tu. Kita boleh letak hot shoe untuk mikrofon, kita boleh letak lighting, kita boleh letak macam-macam aksesoris untuk kita tenggekkan di atas kamera-kamera yang kita ada. Okay? Tapi GoPro tak ada dan tiada benda yang boleh di-attachkan dia. Hanya untuk kita attachkan barang-barang seperti mikrofon atau lampu pada GoPro adalah menggunakan cage dia. So, nama cage ni adalah nama pulus. Tak boleh betul. Alright. So, cage ni dia datang sekali dengan aksesoris dia yang lain untuk kita mount kepada sini. Alright. So, dia ada filter, alright, UV filter. So, inilah yang saya cakap, aksesoris yang hanya kita boleh gunakan pada DSLR atau mirrorless, tapi kali ni kita boleh letakkannya di atas GoPro. So, saya nak menggunakan filter seperti filter CPL, circular polarizing filter, saya nak pakai ND filter ataupun infrared filter. Alright, hanya boleh pakai dekat kamera DSLR sebelum ni, tapi kali ni kita boleh menggunakan GoPro dan kita boleh letak filter kat situ. Alright, so cara dia simple je. Kita letak GoPro kita kat situ, kita screw kat sini, kita lock kat sini. Alright, and there you go. Alright, kamera anda akan menjadi lebih padu lagi. So, ada beberapa sebab kenapa saya beli cage ni. Yang pertama adalah security, shockproof dia. Sekarang ni GoPro kita akan menjadi lebih tegap dan teguh dengan adanya casing ni. Kalau anda dapat lihat, GoPro anda dilindungi baik oleh cage ni. So, kalau kita jatuh on the side ke on the, tak kira dah jatuh di bahagian mana sekalipun, GoPro anda dilindungi oleh cage aluminium ni. Nampak solid kan? Tapi paling penting, kenapa saya nak beli ni adalah benda ni. Dengan adanya mounting ni, so saya boleh letak mikrofon atas ni. Okay? So, secara tak langsung dengan ada cage ni, pertama anda boleh memperkukuhkan lagi, memperkasakan lagi GoPro anda, alright, supaya lagi selamat. Perkara kedua, kenapa saya membeli cage ni adalah kerana anda boleh attach filter, mic ataupun lampu di sini, dan juga ada lagi satu extra quarter inch screw kat sini. So, dengan ada extra benda ni, saya boleh letak mount macam-macam saya nak letak lagi. So, itu adalah sebab-sebab kenapa saya membeli cage ni ataupun dia panggil apa, rig ni. Okay, so barang yang kedua saya beli, ini adalah untuk compliment kepada saya punya cage tadi. Terbaik tak koyak. So, it's a quick service. Please contact Endower team. Alright. Thank you for your delivery. I just do IP to get extra benefit, additional security offer. Wow, saya mendapat diskaun 20% lagi. Okay, dan juga untuk register saya punya produk dapat 6 month extended warranty. So, what is this? Ini adalah filter. Okay, seperti yang saya cakap tadi, aksesoris ini dan sebelum ni hanya boleh dipakai pada DSLR ataupun mirrorless camera yang menggunakan lens yang besar-besar tu lah, 52mm punya lens. Sekarang ni saya boleh gunakan filter-filter ni pada GoPro saya. Alright, so it means a lot to me. Contohnya macam filter ini. Filter ni special sangat, saya suka. Nama filter ni adalah CPL. Alright, circular polarizing filter. Apa guna filter ni?
dan juga ND filter ni. Nanti saya akan bagi tahu anda lah bila saya buat review ni kat luar nanti. Okay, so lepas ni saya akan tunjuk anda apa kegunaan filter-filter ini. Alright, kegunaan CPL filter, kegunaan ND filter. Alright, dan saya akan memperjelaskan lagi kenapa saya memerlukannya di dalam GoPro saya. Kenapa saya suka ND filter adalah kerana ianya macam ibarat sunglasses. Okay, dia ibarat macam apa nama orang cakap tu, macam cermin hitam. Macam cermin hitam pada kamera kita. Okay, saya suka ada motion blur pada video saya. Saya menggunakan setting Pro Tune pada GoPro saya. Alright, kenapa saya gunakan setting Pro Tune? Kerana saya memerlukan shutter speed yang rendah untuk motion blur tu. Sebab saya suka motion blur tu, nampak lagi natural pada mata dan juga lebih nampak cinematic lagi. So, bila saya menggunakan shutter yang rendah, ia sangat terang. Dia akan jadi sangat terang pada video. Dia akan wash out semua kontras. Alright, gambar tu akan jadi putih, akan jadi burn out banyak. So, dengan adanya sunglasses ni, ND filter ni, okay, so ianya akan menghalang cahaya yang banyak masuk dan membuatkannya well exposed. Orang kata expose dia sekata dan tak adalah overexpose sangat, dan ianya akan menyelamatkan footage saya. Alright, itu yang pertama bagi ND filter. Yang kedua, kenapa saya suka sekelas polarizing filter? Ia dapat mengelakkan pantulan-pantulan ataupun reflection pada permukaan yang berpantul, macam air, macam cermin kereta semua kan. So dengan adanya filter ni, anda boleh pilih, alright, untuk melihat terus kepada dalam cermin kereta ataupun anda nak melihat ni sebagai cermin saja. So menggunakan kamera biasa, menggunakan GoPro atau kamera biasa, anda tidak ada perlu ada option itu. So kalau anda nampak dia terpantul, dia terpantul lah. Anda tak dapat tengok apa yang berada di dalam cermin kereta itu sendiri. Alright, di dalam kereta itu. Contohnya, so bila menggunakan CPL filter ni, anda boleh choose, anda boleh pusing tu. So bila anda pusing tu, anda boleh lihat perbezaan pantulan cahaya yang terdapat pada cermin atau permukaan sesuatu tempat tu. Kalau anda pergi ke tasik, kalau anda pergi ke swimming pool atau pergi ke laut, ini juga banyak pantulan, betul tak, daripada air, daripada tasik, daripada swimming pool tu, cahaya yang berpantul. So benda tu dapat mengurangkan pantulan cahaya itu sendiri. Alright, kemudian kenapa saya suka CPL filter ni adalah ia membuatkan langit kita yang biru tu jadi lebih biru. Itu yang bestnya. Dan permukaan yang gelap tu, dia akan kontrasnya akan lebih tinggi lagi bila pakai filter ni. So ianya akan dapat membuatkan footage anda lebih dynamic, lebih balance kan, supaya footage anda akan kontrasnya lebih menarik dan juga color-color yang terdapat pada video anda ia akan lebih pop ataupun lebih nampak menjerlah lagi jika exposure pada kamera anda betul dan sebagainya lah. Okay, alright, so ini adalah pemandangan di luar rumah saya. Okay, so saya akan pusing circular polarizing. Nampak tak? Awan dia makin gelap. Langit dia. Sekarang langit dia cerah. So nampak tak? Tu. To make the blue sky bluer. So ini adalah antara kegunaan CPL filter lah. Okay, so ini di permukaan benda yang berkilat macam kereta. Alright. So bila saya pusing, nampak tak perbezaan dia? Di dalam, di interior dalam kenderaan tu. So anda boleh tengok direct, tak ada tanpa reflection. Sini ada pantulan daripada bumbung atas tu kan, daripada sini kan, nampak pantulan dia kan. So bila saya pusing ni, pantulan dia hilang. Anda boleh nampak terus ke dalam kereta. Faham? So di kawasan ini, okay, situ ada pantulan di situ. So bila saya pusing ring ni, mungkin tak ada. So itulah kegunaan CPL filter. Nampak tak? Cantik. Bila saya set shutter saya kepada shutter speed yang saya impikan, dan saya nak, dia akan jadi macam overexpose. So bila saya letak, dia akan normal expose dia. So bila dia normal, so saya akan dapat blur movement, motion blur yang saya nak lah. So motion blur tu yang saya nak. Okay, ni saya buka sini, dah overexpose. Bila saya pakai,
Alright, so anda dah tengok apa yang kita dah unbox dan apa kita dah review. So kegunaan cage pada GoPro, kegunaan ND filter, kegunaan CPL filter pada GoPro. Okay, saya harap ia dapat membantu anda memberi sedikit ilmu sedikit tentang informasi berkaitan aksesoris dan juga GoPro anda. Okay, so jika anda rasa video ini berinformasi, bermanfaat untuk anda dan juga rakan-rakan anda, please share video ni, hit the like button, subscribe. Okay, dan paling penting anda subscribe, dan sebelah subscribe button tu ada gambar loceng. Alright, gambar loceng tu anda tekan sekali. Kenapa? Sebab anda akan dapat video notification daripada saya bila saya upload video-video baru. Dan saya ada banyak lagi benda yang untuk di-unbox, untuk di-share, untuk di-review untuk anda semua. Leave a comment untuk anda tanya apa soalan atau beri cadangan, dan saya akan attend satu persatu insyaAllah jika saya ada masa. Okay, sehingga video akan datang. Alright, like this video, share kalau anda suka, kalau rasa bermanfaat, dan juga jangan lupa subscribe. Thank you so much. Assalamualaikum, jumpa lagi.